السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وأنفقوا في سبيل الله ولا tahluk wala wala tulku bi aidikum ila tahlukah wa ahsinu innallaha yuhibbul muhsinin sadaqallahu alazim dan berbelanjakanlah apa yang ada pada kamu kerana menegakkan agama Allah dan janganlah kamu sengaja mencampakkan diri kamu dalam bahaya kepenyasaan dengan bersikap bakhil dan baikilah dengan sebaik-baiknya segala usaha dan perbuatan kamu kerana sesungguhnya Allah mengasihi orang-orang yang berusaha membaiki amalannya. Soal Baqarah ayat 165. Dan dihormati dan kasihi adinda pengungsi majlis yang berhormat Ustaz Dr. Muhammad Khalid bin Tan Sri Tuan Guru Haji Abdul Hadi Awang ahli majlis mesyuarat kerajaan negeri merangkap ahli dewan undangan negeri kawasan Batu Buruk dihormati dan kasihi sahabat-sahabat ahli parlimen Ustaz Ahmad Fadli bin Sha'ari, yang juga penerangan Parti Islam Ketua Penerangan Parti Islam Semenesia PAS Pusat, Rangkap Ahli Parlimen Pasir Mas, Pasir Mas Kelantan, PM22. Kita gelar dia PM22. Dia kawasan dia, kalau kau nurus 35, dia P022. Yang dihormati dan kasihi, yang bahagia Datuk Tuan Guru Haji Hussein bin Awang, Terjaya Pas Negeri Terengganu, Yang berhormat, Datuk Haji Ahmad Amzad bin Muhammad Elia Hashim, EJK Pas Pusat, Merangkap Ahli Parlimen, Kuala Terengganu, Yang berhormat, Datuk Ustaz Haji Sadiq Bahari bin Muhammad, Di malam bersejaya dua, Pas Negeri Terengganu, Merangkap, Adun pakar. Yang berhormat Datuk Ustaz Haji Wan Sukhairi bin Wa Abdullah. Badan Perhubungan PAS di Tengganu. Rangkap Adun Wakaf Mempelam. Yang berhormat Senator Ustaz Cik Alias bin Hamid. Yang dipertua PAS Kawasan Kemaman yang juga di malam pengurusi di MT 1.0. Yang bahagia Encik Badrul Hisham Syaharin. Tak nama glamournya Encik Gubat. Ahli dan kuasa penerangan Parti Bersatu Pusat. Yang hormati seluruh ahli-ahli dan -ahli kuasa Badan Perlindungan PAS Negeri Tengganu. Seluruh ahli-ahli yang tak kuasa bersatu Negeri Tengganu. Seluruh ahli-ahli dan penyokong-penyokong Parti Islam Semenis Pas. Saudara-saudari yang dikasihi sekalian. Kita mengadakan himpunan dan insya-Allah ini sebagai perhimpunan yang pertama kita untuk kita menghadapi pelaraya yang ke-16. Selepas ini kita akan buat roadshow seluruh negeri Terengganu sehingga parlimen dibubarkan insya-Allah. Tujuan kita yang pertamanya, sudah tentulah kita semua kena pertahankan kemenangan kita di Terengganu. 32 don dan 8 parlimen. Boleh tuan-tuan? Boleh tak? InsyaAllah. Itu objektif yang pertama. Yang kedua, kita nak memperteguhkan kepimpinan perikatan nasional Terengganu. Dengan menjadikan Terengganu bersama tiga lagi adik-beradik kita. Yang kita kumpulkan dalam SG4. Perlis, Kedah, Kelantan. Untuk menjadikan suatu model. Ataupun rujukan. Pada negeri-negeri lain pengundi-pengundi kita di negeri-negeri yang belum kita menang. Untuk mereka keyakinan bahawa kalau Terengganu boleh ditakbir dengan PN, PAS, Kelantan, Kedah dan Polis dengan baik. Kenapa tidak kita mencuba pelayan 16 ini untuk sokong Perikatan Nasional? Kita baik dengan jelas kita mengutamakan pembangunan insan ataupun kita mengutamakan untuk menegakkan syariat Allah. Kerja-kerja dakwah kita. Semua negeri ini yang kita perintah itu keutamaan kita. Dan kita mengukur kejayaan kita atas kerja-kerja itu. Dan yang kedua kerja-kerja kebajikan yang kita buat untuk seluruh rakyat di keempat buah negeri istimewanya Terengganu tanpa mengira pahaman politik warna kulit bangsa kaum. Kita buat seadil-adil. Itulah yang menjadi model yang akan kita pasarkan kepada saudara-saudara kita di negeri-negeri yang belum kita pilih. Dan sudah tentu yang ketiganya ialah yang paling penting dan paling mustahak. Kita nak pastikan ialah raya yang ke-16 nanti kita semua akan berada di putra jaya. Boleh tuan-tuan? Sebab apa? Kita mesti jatuhkan kerajaan madani yang ada pada hari ini. Suatu kerajaan yang semua kita tahu kerajaan yang gagal. Fail government. Tak ada apa yang dia berjaya. Pertama, dia gagal menunaikan janji-janji pilihan raya. Kita mengukur kejayaan sesebuah parti yang merintah ialah sejauh mana dia dapat menunaikan janji-janjinya. Tapi nampaknya telah peluang kita beri hampir tiga tahun. Satu apa janji pun dia tak boleh buat. Turun harga minyak. Minyak turun ke naik. Minyak turun ke naik? Janji nak turun harga minyak. Tapi yang jadinya naik RM1.20. Diesel. Dah ni janji dibuat terbalik kau. Ni nak naik petrol pula. Janji nak hapus PT-PTN. Hapus ke tidak? Janji nak hapuskan tol. Hapus ke tol? Jadi apa yang dia buat? Janji yang, yang kita sebut ni kerajaan ketimbang. Kecil rakyat. Tipu ya. sembang je lebih. Kerja apa pun tak ada. Berbeda dengan kerajaan PN. Walaupun masa memerintah hanya singkat. Tapi kita fokus pada apa yang situasi yang kita hadapi. Kerajaan mana dia tak ada fokus. Ini masalah. Masa Tan Sri Mujuddin, kita diuji dengan COVID-19. Maka fokus kita bagaimana untuk menghadapi situasi itu. Begitulah berbagai-bagai tindakan dibuat. Selain daripada vaksinasinya, vaksinasi. Dijaga rakyat supaya walaupun PKP tapi ada makanan. berbagai bagai bantuan yang kita berikan. Keadaan yang mendesak, kita perlu kawal rakyat daripada pergerakan supaya penyakit ini tidak merebak. Pada ketika itu, memang sangat genting keadaannya. Tapi Alhamdulillah, dengan kebijaksanaan kepimpinan pada ketika itu, kita semua dapat melalui suasana genting itu dengan baik. Sebagaimana negara-negara lain. Jadi pengalaman-pengalaman ini memberi satu pengajaran yang besar pada kita apabila kematian akibat COVID dalam negara kita mencecah sehingga 37,351 orang. Tiga yang serius mesti mengatasi perkara ini. Dan sebahagian besar yang meninggal adalah mereka yang berpenyakit kronik. Antaranya penyakit paru-paru, jantung dan sebagainya. Oleh itu timbul satu idea, fokus kita bagaimana untuk kita menyelamatkan nyawa rakyat kita, kesihatan rakyat kita, ialah dengan kita melancarkan suatu kempen dan seterusnya nak menjadikan satu undang-undang, RUU, iaitu generasi Endgame. game. Kita mahu memastikan bahawa antara penyebab penyakit paru-paru dan jantung ialah Minta maaflah orang lelaki yang Oh, rokok. setuju dengan saya. Ialah. Asak rokok. Ataupun terbakar isyak rokok. ini sangat bahaya. Maka kita mencadangkan supaya kita. Wujudkan suatu generasi yang akan datang. Ini yang bebas daripada merokok. Kita tak paksa hoi isyak dah. Hoi isyak dah biarnya isyak lah. Tak boleh paksa waktu tu. Kita nak yang lahir tahun 2007 ke atas. Walaupun dia telah mencapai umur 18 tahun, dia tidak dimenangkan merokok. Mungkin tak berjaya satu peratus paling patah, tapi paling kurangnya kita boleh mengurangkan bilangan mereka yang menderita akibat daripada rokok ini. Itu ditolak mentah-mentah oleh kerajaan Madani. Sedangkan kita mengambil kira ini dengan kes COVID ini cukup, cukup mengajar kita. Terus dia kata dia tak fokus apa yang kita buat adalah untuk menjaga maslahat kesihatan dan nyawa rakyat. Saya ahli dan kuasa select komiti tentang ke Kementerian Kesihatan. Kita bincang panjang. Dia tak kita setuju untuk diteruskan GAG. Tapi kerajaan di bawah Datuk Sri Anwar menolak mentah-mentah cadangan kita. Yang malangnya ini yang saya perapakan perbuatan cukup rasa terkilan. Dalam masa keadaan kita menghadapi situasi ekonominya, barang mahalnya, hilang pekerjaan, benda yang tak patut dia usik cara pun. Tiba-tiba, mari tiba-tiba nak mengeluarkan nikotin yang menjadi dadah dalam rokok itu yang menjadi bahan yang diketagihan itu dikeluarkan daripada, daripada senarai racun. Jadi nikotin sudah di, tidak jadi racun dan boleh dibeli secara bebas. Saya pergi juga lah ke negara-negara lain dan baca juga. Baru ini parlimen juga atau kita untuk tengok sistem kesihatan di Jepun. Jepun tak membenarkan penggunaan nikotin ini tidak di, masih dikategorikan sebagai racun. Tapi Malaysia ini yang terlebih maju di bawah Madani ini racun tu pun di kategori tak racun. Rupa-rupanya sebab apa dia nak mengeluarkan nikotin daripada racun? Kan dia nak meluluskan penjualan vape. Pak vape ni kalau dok ubah cairan nikotin dalam, dok sedar, tak target. Itu cerita vape tu. Negara yang maju. Contoh Jepun. Dia tak membenarkan vape. Dia tidak membebaskan penjualan nekotin sebebas-bebasnya. Dan negara-negara jiran -negara kita. Antaranya ialah Thailand juga. Larang vape. Harangkan vape. India pun tak benar. Singapura yang dekat dengan kita pun tak benar vape. Harangkan vape. Juga Brazil dan sebagainya. Banyak negara dalam dunia tak setuju tak membenarkan perjalanan web kerana ia boleh dimasukkan negatif bukan saja negatif dadah pun boleh masuk itu yang menyebabkan berlaku keracunan yang ramai yang mati kerana web yang ada yang mati kerana web bukan ramai lagi lah sebab itu saya mengucapkan syabas dan tahniahlah lah kepada kerajaan negeri Terengganu khususnya di bawah esko Datuk Wan Sukhairi buat kajian tempatan walaupun kerajaan pusat membenarkan perjalanan web Ingat tu, kerajaan pusat membenarkan. Kerajaan pusat di bawah madani membenarkan. Walaupun kita dalam kuasa ni bincang, tak setuju tapi dia tak benarkan juga. Di lesen dia ada. Lesen menjual dia ada lah sebab dibenarkan oleh kerajaan pusat. Macam harok juga, kerajaan pusat keluar lesen. Macam judi juga. Macam pusat keluar kan. Dia saya judi. Tapi Alhamdulillah Terengganu antara negeri yang tidak membenarkan premis. Sebab premis ni bangunan kedai tu bawah kerajaan negeri. Tidak membenarkan mana-mana premis dalam negeri Terengganu menjual wik. lah Terengganu. Dah tuan-tuan sokong dah kini kita buat ni. Setuju tak? Oh. Orang lelaki pun setuju apatah lagi muslimat. Ini menunjukkan bahawa betapa caknanya kita tentang kebajikan, kesihatan, nyawa rakyat kita. Walaupun pusat lulus, tapi dia kata tak boleh. Tak benarkan kedai dalam Negeri Terengganu ini jual baik. Alhamdulillah kalau orang curi-curi jual tu nak aguan. Ada undang-undang ketat macam mana orang curi ada juga orang curi. Tapi sekurang-kurangnya ia tidak sebebas-bebas ini dijual. Dan untuk menyelamatkan generasi muda kita. Yang menjadi ancaman nikotin. ini adalah anak-anak muda. Budak-budak sekolah. kaum remaja kita. Dan dia buat bola anak itu macam alat permainan. Macam pemadam. Macam macam pemadam, macam pen. Kalau balik rumah pun, mak pak tak sok apa-apa. Ini dia kata pemadam. Ini alat tulis. Ini alat permainan. Sedangkan itulah web yang mengandungi racun. Ini eh, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Itu sebagai contoh. Pak Rekah sajalah. Oh, nak ceramah panjang. Ceramah. Banyak lagi perkara yang boleh kita nak sebut. Tentang betapa kerajaan madani ini tidak perhatian tentang kebajikan rakyat. Dia lebih kepada kroni-kroni mereka. Lebih kepada parti yang bersekongkoh dengan mereka iaitu DAP. Banyak kehendak-kehendak di AP ditunaikan tanpa mengira kepentingan rakyat yang terbanyak. Inilah kerajaan yang sebut amdak. Dan kerajaan hari ini naik kerana apa? Dia boleh merentuh hari ini bukan kerana undi rakyat dia dapat banyak. Dia 83 kursi je. Dia dapat merentuh kerana sokongan daripada UMNO. Amno lah jadi pucanya boleh naik ke Raja Madani ni. Maka orang UMNO tanggungjawab so. Dia ada apa yang berlaku dalam negara kita. Dia harap orang Amno ke Mamang ni berhentilah sokong BN tu. Berhentilah. Dia bersama dengan amda ni banyak benda-benda yang buat merugikan bangsa dan agama kita. Jadi yang mari malam ni bukan orang kemamang saja, Orang seluruh negeri Terengganu mari. Maka beritahulah pada saudara-saudara kita lah Amno. Beritilah bersekongkol dengan DAP. Bersekongkol dengan PKR. Yang memang tidak akan menjaga kebajikan agama dan bangsa kita. Tak boleh harap. Betul tak tuan-tuan? Tak boleh harap dah. Yang boleh kita nak harap hari ini insyaAllah. Patilah. Lain tu semua Allah Ta'ala berlaku hanyalah perikatan nasional. Perikatan. Ya Allah. Dan Terengganu kita mantap. Padu. Antara pas dan bersatu. Tak ada isu apa-apa. Tak balah kita. Kita bagi molek. Kita meretoh molek. Dan dengan pengetahuan yang baik ini. Akan menjadi contoh. Untuk negeri-negeri lain. Dan menarik sokongan mereka. Kita pertahankan yang kita ada dan kita melebarkan sokongan di negeri-negeri di pantai barat khususnya semoga insya-Allah pilihan raya 16 nanti kita akan dapat ke putra putra insya-Allah istiqamah kita ha, hari ini di kemaman nanti kita akan beranjak ke daerah lain yang akan diumumkan pada malam ini insya-Allah selepas ini ke mana kita nak pergi di sekolah itulah ucapan saya untuk pada malam ini saya minta maaf banyak-banyak kalau ada yang terkasar bahasa dan sebagainya. Dan selagu pengungsi saya juga mengucapkan banyak, banyak terima kasih kepada seluruh jendera yang telah bekerja bertungkus lumus bagi menjayakan himpunan kita pada kali ini. Dan terima kasih juga kepada semua hadirin hadirat yang hadir daripada jauh dan dekat untuk sama-sama kita menjayakan dan beri semangat kepada kami pimpinan kajian Tengganu ini untuk terus berkhidmat dengan lebih baik dari masa ke semasa insya-Allah. Wallahu alam والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته تكبير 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 تكبير